Uh, Okey, kita pergi dekat Dr. Mazli Malik. Kita tengok Dr. Mazli ni dia antara orang yang cukup kritikal uh, dalam isu ni. Ya? Yeah? bukan. Saya <laughs> <laughs> dia. Uh, tapi saya, saya, saya rasa Dr. Mazli dah dah lihat video eh, betul? Video-video uh, forum yang diadakan pada 8 Disember tu Budaya, kita nak sebut budaya, kita nak menegur kepada orang Kita nak bagi pendapat seolah-olah dalam kes Uh, Prof Dr. Abdul Aziz Bari sendiri pun kita kata uh, the nature the, the nature of democracy in Malaysia kita cakap betul kepada pemimpin ataupun kita cakap betul kepada orang antah kita kita berdosa. Arak, judi, zina bukan lagi dosa. Apa pendapat Dr. Silakan. Okey, terima kasih. Uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bagi semua. Salam satu listen bagi semua. Ya. Salam satu jerung Salam satu masalah Dan salam satu syarifah bawani Pertamanya saya Saya ketika mengambil keputusan nak datang hari ini Selain daripada nak jumpa superstar kita ni Saya juga teringin nak jumpa dengan apa ni Syarifah Sebab apa kalau tanpa Aksi beliau yang begitu stun melebihi Jet Li dan Jackie Chan dia tu orang kat belakang tu tak ada peluang nak jual baju dan mahasiswa dah tak ada modal nak bawa dah dan hari ni kita tak akan pukul. jadi terima kasih banyaklah pada dia walaupun dia tak datang tapi mungkin kita boleh sampaikan melalui Twitter, Facebook terima kasih Jubin apa? Eh, uh, ju uh, uh, apa lah? uh, apalah Jubin lah, dan Syarifah okay. Saya agak suka mengingati nama seseorang ni. Jadi minta maaf. Jadi, okay. Satu lagi saya ucapkan terima kasih lah. Ini satu perkara yang rakan-rakan saya uh, di BN, dia pening kepala. Kita kawan dengan semua prof eh? BN kita kawan, PR kita kawan. Tapi bila orang BN dia kata kita kawan PR, dia kata kita PR. Tapi orang PR bila kita kawan BN, dia tak kata kita BN. Tak tahu kenapa. Jadi rakan-rakan BN dia pening kepala. Dia kata kita buat program Bagi orang datang Bas percuma Bagi seorang RM150 Kadang-kadang RM200 Kadang-kadang tak cukup Lagi banyak ratus Tak ramai datang Balik-balik datang muka-muka yang sama juga Makcik-makcik tudung merah Dan kakak-kakak tudung pink Tetapi Bila kumpulan-kumpulan itu dia kata bila depa buat program bukan setakat tak bayar dia minta duit pula tu betul tak ramai datang bukan setakat apa 100 2000 baru-baru ni 700000 ikut pakar matematik jadi ini satu perkara yang pening kalau kita bagi kat profesor kangkung dia suka nak analisis benda ni hanya rakyat yang berupaya memahami jiwa rakyat. Hanya akademisyen yang menjiwai masalah rakyat memahami keluhan hati rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita sebut tentang universiti, kebebasan akademik, saya teringat kepada kata-kata Said Nakib Anatas. Pada awal 80-an dalam ucapannya, beliau menegur sikap universiti hari ini hanya sekadar menjadi kilang. Menghasilkan graduan Dia men menjawab Ataupun reply kepada demand Ataupun tuntutan pasaran Pasaran perlukan jurutera sebanyak ini Dia sediakan sebanyak ini Perlukan doktor sebanyak ini Dia sediakan sebanyak ini Perlukan arkitek sebanyak ini Dia sediakan sebanyak ini Tanpa mengambil kira kualiti yang dihasilkan Dan tanpa mengambil kira Kesan terhadap ilmu dan pembangunan masyarakat Masyarakat tetapnya miskin Bertambah miskin yang eh, yang yang papa terus kedana, yang kaya bertambah kaya, mendapat projek melalui ketirisan, korupsi dan sebagainya. Graduan yang dihasilkan di universiti tetap membisu dan hanya terpendam ke dalam sektor pekerjaan masing-masing saja. Universiti telah hilang rohnya. Universiti yang sepatutnya menjadi medan ilmu, universiti yang sepatutnya melahirkan golongan manusia berfikir tidak lagi memainkan peranannya. Universiti yang sepatutnya seperti mana yang telah disebutkan oleh Ali Syariati, seorang pemimpin Seorang ahli falsafah daripada Iran Sepatutnya melahirkan Roshan Fikir Melahirkan Intelek-intelek pencerahan Telah gagal melahirkan Kualiti orang seumpama ini Atau dengan memetik Kata-kata Edward Said Universiti sepatutnya melahirkan intelektual Yang membawa kepada Perubahan sosial perubahan masyarakat dan perubahan negara. Yang peka terhadap masalah rakyat, yang peka terhadap masalah negara, lantas memperjuangkan nasib rakyat dan berdiri di hadapan, di hadapan tirani dan memperjuangkan nasib rakyat. Ini kita telah hilang. Dan kenapa telah hilang? Kalau kita lihat ada beberapa faktor. Yalah kalau kata Prof. Azibari tadi, adanya faktor rejim dan adanya faktor ahli akademik sendiri. Di sini kalau kita lihat, cukuplah saya katakan, Universiti kita telah hilang atau telah menjadi mandul. Kita gagal melahirkan manusia intelek seperti aspirasi Said Hussein Alatas yang berupaya untuk memimpin masyarakat dan membimbing mereka dan memperjuangkan nasib golongan marhain. Kita jadi mandul. Kenapa? Kerana ada dua culture. Culture of fear dan juga culture of patronage. Bagi ahli akademik, bagi golongan yang berkepentingan, mereka sentiasa lihat kepada master, politik master mereka untuk dapat datuk, datuk seri, professorship dan mendapat pangkat-pangkat. Ataupun takut menerima surat teguran seperti yang Prof. Aziz terima. Dan keduanya, culture of fear. Di kalangan ahli akademik dan juga di kalangan mahasiswa. Culture, culture ni mahasiswa begitu juga kan? Apa ni? Dia nakkan jadi MPP, nak jadikan kalau kat luar negara, dapat tiket free balik ke Agung, itu culture Petronet je. Jadi balik bila dia jemput ke Pimpin pen tak bagi apa-apa input, yang ada cuma kata-kata bodek dan juga pengampu. Apa Tuan tuan-tuan lah ibu bapa kami anak kecil main api. Dan keduanya yang paling teruk sekali adalah culture of fear. Ketakutan. Jadi akademik. Para akademisyen, mahasiswa telah hilang perasaan berani telah hilang jati diri, telah hilang kebolehan untuk berfikir. Kerana apa? Dirundungi hati mereka, diselaputi pemikiran mereka dengan culture of fear. Takut. Takut dicabut PTPTN. BT takut dapat markah rendah. Takut dibuang daripada universiti. Takut segala-galanya takut. Kalau ikut akidah Islam itu sudah syirik itu takut kepada makhluk. Takut kita hanya kepada Allah. Kepada Khalid itu. Dan akhirnya daripada dua culture ini Timbullah pembonsaian pemikiran kanak-kanak kan, mahasiswa. Mahasiswa pemikirannya dibonsai kan. Tahu bonsai. Bonsai itu kalau dia besar macam gagah tu, orang tak suka. Kalau besar macam pokok durian pun orang tak suka. Orang suka dia ketot-ketot. Jadi untuk pastikan pemikiran mahasiswa jadi bonsai, jadi ketot, listen. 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 When I speak, you listen. Saya katakan ini bukan sekadar pembonsaian, ini pemerkosaan terhadap pemikiran mahasiswa. Malah juga bukan sekadar mahasiswa, pemerkosaan terhadap hak kami sebagai ahli akademik untuk bersuara sebagai intelek yang bertanggungjawab untuk merubah masyarakat. Tuan-tuan dan puan kesan daripada culture of patronage dan culture of fear juga berjaya menghasilkan apa yang dinamakan oleh Said Hussein Alatas sebagai budaya Bebalisme Manusia-manusia beban Yang tidak boleh menyelesaikan masalah Yang tahu hanya mengampu Yang tahu hanya untuk menghabiskan duit rakyat semata-mata Dan bebalisme juga Tidak ketinggalan Ada watak yang lain juga muncul Akibat pembonsaian, pemukrasaan Yang dihasilkan daripada culture of fear Dan culture Apa tu namanya Of patronage Iaitu watak-watak pandir Ramai watak-watak pandir yang muncul Sebagai ahli akademik Sebagai motivator Sebagai pemimpin mahasiswa Yang mereka ini tidak boleh menyelesaikan masalah Malah menjadi masalah itu sendiri Dan gagal menjadi Golongan yang memperjuangkan nasib masyarakat Apakah kalau kita simpulkan kebebasan akademik Saya mungkin tidak mampu untuk ceritakan Dari sudut undang-undang dan sebagainya Tetapi saya ingin memetik kata-kata Rakan ataupun guru saya Profesor Tarik Ramadan yang menyebutkan kata, The best educational system Sistem pendidikan terbaik itu Bukanlah sistem pendidikan yang hanya boleh menghasilkan Graduates ataupun graduan saja Tetapi sistem pembelajaran yang terbaik Adalah sistem yang berjaya menghasilkan individu-individu Yang boleh memperjuangkan haknya Di hadapan diktator-diktator dan pemimpin yang zalim Sekian